马华总会长呢，都是李廖中来。今天为登嘉楼马华马青妇女组年度代表大会主持开幕时重申，马华坚持不让路给一党主席哈迪阿旺在国会提成一刑法私人法案。他表示，马华已经取得国政的共识，优先提成政府的法案，绝对不会让目前在国会下议院议程表内排在第四的私人法案挪前辩论。廖中来也说，民众不能只是问马华或国政对于哈迪阿旺提成的私人法案有何立场，也应该问一问行动党有什么看法。Sehingga sekarang DAP berdiam diri, dan DAP yang memperkukuhkan PAS sekarang berselindung di belakang dan juga menunding jari kepada MCA dan juga parti-parti yang lain. Dia sendiri tidak buat apa-apa kerja.Apa pula pendirian DAP? Itu yang perlu dipersoalkan.另外，针对选区重新划分的建议，廖中来表示，马华将会向选举委员会提出不满选区重划的其中三成建议，而这也已经在国政成员党之间取得共识。Kita berbincang semula, semula kita setuju, baru kita hantar pada cadangan-cadangannya kepada PSPR. Banyak cadangan.Setiap negeri mempunyai cadangan-cadangan yang berbeza. Tak payah saya sebut satu persatu lah. Apabila dia ada hearing, SPR ada hearing, kita semua tahu lah apa cadangan dia.SPR is going to conduct hearing. 国政不同意选举委员会提出重新划分选区的其中30%建议，不满的因素包括选民结构太过种族化、重新划分选区的范围太大等等。NTV7综合报道。